fourth episode of Simple Show this season. I'm Bella. I'm Alif and Abu. And Rizal. Okay, so in this episode, we are gonna do a reacting videos. React apa? PewDiePie and the series. Yeah. Go. 90 juta, bhai. Whoa. Eh, turun balik. Kenapa almost, dia turun? Ada naik, ada turun. PewDiePie almost 91 naik million. Eh, siapa yang banyak sekarang ni? Oh, sorry, terbalik. PewDiePie lagi banyak. PewDiePie lagi banyak. Simple. Simple. Simple tak cakap. Okay. Okay, sekarang nombor ni tukar-tukar. Mesti sangat kau orang satu dunia ni. Nak subscribe. Ji, ada naik, ada turun, ada naik, ada turun. Main-main pula dia, dek. Okay, berdasarkan number-number tadi, kita dapat tahu bahawa mereka saling berfighting. Berlawan. Jadi, kiranya, I don't know, PewDiePie is still leading. Saham BSK jatuh. Yeah. The subscribers apart are like 25,000 something. So quite a lot to like fight, but things can happen. Keadaan sekarang di parlimen. Hey, tu hey. Okay, jadi tu je lah. If you can, who you want to be the ni? I want to be a millionaire. Bukan. You? You? So, I just pass him lah. PewDiePie. Okay, PewDiePie. Dia orang cakap Tinder tau, kena pass. Kau tahu tak PewDiePie ni siapa? Tahu? Tahu. Abu? Adik kan terjawab dulu. I know that white guy lah. That white guy, that YouTuber guy. Tapi aku kan tahu lepas Alik jawab. What? Dia daripada Sweden. Okay. Nama betul dia? IKEA. Nama dia Felix. Felix. Nama dia Felix. Felix Antonis. I know lah, he went somewhere kat datang Malaysia kot dulu. And then like everybody was like, oh, but so he's like some. Tapi dulu dia pernah kerja IKEA. Yeah. Tak macam cakap dia pernah kerja situ. Tak macam cakap. Dia malu dia nak cakap. Anti series tu korang tahu tak apa benda? Anti series satu platform video. Vision. Platform video untuk Bollywood, lagu-lagu Bollywood. BMW. It's like the Indian Vevo, cik. Ah, Indian Vivo. Oh, Vivo so Vivo. So Indian punya semua filem ke lagu-lagu dia masuk dalam T-series tak? Handphone lah. Dahsyat. Semua lagu-lagu India semua dalam tu. PewDiePie dengan T-series sekarang ni tengah ada online competition antara dua YouTube channel lah. And then PewDiePie ni nama abang dia Felix Kegelberg bunda lah. PewDiePie. Lantaklah kau. Lepas tu yang T-series ni daripada Indian. Indian record company, so betul lah dia buat, dia produce lagu-lagu India. Okay, first time dengar T-series. Macam pernah dengar? Macam pernah dengar. Dekat mana WhatsApp, social media? Tak tahu, people talking lah kot. Okay, Alif? Aku pun dengar sama macam Bella agak, people talking. Okay, Abu? Aku dengar tadi. T-series ni baru dan PewDiePie dah lama. Okay. Tapi sekarang ni dia bersaing. It's a company, is it T-series? Yes, company. I think quite famous lah. Gila. Not as famous as K-pop here lah. I think people know K-pop more than PewDiePie. How many the community? Famous, I think PewDiePie is more games, right? Dia jadi. Probably your people around you know PewDiePie. Kenapa? So maksudnya PewDiePie memang famous lah di seluruh dunia sebab dia ada 90 juta. Sampaikan there's yang baru punya New Zealand tu kan, yang pembunuh tu cakap before nak bunuh Muslim community tu cakap subscribe to PewDiePie cakap tu sebelum nak bunuh tu. Ada video tu. Ha? Ada konspirasi dia sebab dia kena. Tapi PewDiePie dia PewDiePie cakap dia tak ada kena-mengena dengan tu eh. Dia memang cakap dia tak mau. Betul, yes. Okay, contoh. Contoh company yang ni. Company yang dah. Simple lah, C-series? Dia cakap company simple. Orang je suruh ni pun sama ke YouTube lah. Orang je suruh ni ke YouTube je. It
Konspirasi apa tu? Dari bentuk pun, dari segi konsep boleh jadi, boleh jadi. It can be. Agar manusia manipulatif. Macam nak sama-sama nak dominate lah YouTube. Oh, nak konon nampak macam bergaduh tapi tak bergaduh. Nak bergabung. Yeah, so kira-kira, are we all agreeing to this as a conspiracy? You agree. I think it okay to you. Also, no one says it's a no. No one says it's really fighting. Oh, so you guys really think that like, oh, people just love each other in this conspiracy? They're not fighting. Translate. Agan, siapa yang akan menang dapat nombor satu subscriber nanti? Video file lah. Simple. Video file lah. Even Dalit, dia boleh overtake. Simple production. PewDiePie punya content semua general daripada T-Series punya sebab dia T-Series punya best lagi kan. Tapi kau rasa T-Series boleh menang? Lagu-lagu India sebab popularity populasi negara India 1.6 bilion daripada satu penduduk bumi. Betul ke tu fakta? Penduduk bumi. Gila bu. Tak ada understand. How come T-Series? Paling banyak sekali China. Paling banyak China, kedua Rusia, ketiga India. Betul ke fakta ni? Fakta tu betul. Wow. Okay. I'm impressed. Nah, I understand how T-Series, dia just like, it's like a Indian bevo kan? Tapi, like how come it can have so many? Patriotic. Macam kita dulu lah, yang kita uni Pak Isukri tu. Yang menang Puskas tu, dia macam maybe it could be that dia punya konsep sama je. Yang subscriber T-Series ni fake account ke? Tak perlulah buat macam tu untuk we should know subscribe. Sebab it's part of the YouTube community kan. I mean, we are part of the YouTube community. Dia letak tu, lepas tu dapat subscriber ramai-ramai macam tu. Dia dapat duit macam tu. Dia nampak macam tak sihat lah benda tu. Clear. Saya kata tak sihat lah kata. Tak, untuk dia macam contoh affecting people's life lah. Suka ikut saya lah. Dia tak respect. Betul lah cakap. Enak memperkuatkan lagi you punya opinion. Dia kan memperkuatkan benda lain. So I think it's okay to not know. I mean, it's okay to just know but not be obsessed with it lah. Yelah, kena apa-apa. Ino je ni. Kalau saya tak penting. Dia macam dia tak respect dengan YouTuber lain. So let us know what you think about this PewDiePie versus T-Series. That is in the comment section. And I think this is the end of our episode 4 of this season of Simple Show. Don't forget to subscribe, like, comment, share. Like our Facebook, follow on Instagram, subscribe to our YouTube channel. I'm Mila. Yes, of course. I'm Alif. I'm Nizal. See you guys next time. Bye.